Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi sepanjang minggu ini. Pada minggu ini, beberapa gadget baru telah dilancarkan di Malaysia. Salah satunya adalah Acer Liquid Z3S yang mana merupakan telefon pintar dengan spesifikasi asas daripada pihak Acer. Liquid Z3S merupakan kemas kini kepada peranti Liquid Z3 yang diperkenalkan tahun lepas dan ia menyertakan beberapa kemas kini termasuk kamera 5MP dan juga beberapa perkara baru seperti Acer Float Call, Acer Quick Mode dan juga Active Flip. Selain Liquid Z3S, pihak Samsung Malaysia minggu ini telah memperkenalkan Galaxy Note Pro untuk pasaran Malaysia dan akan mula menjualnya bermula bulan Mac kelak pada harga RM2,999. Galaxy Note Pro merupakan tablet terbaru daripada Samsung yang turut dilengkapi dengan stylus serta membawakan rekaan antarmuka baru dinamakan Magazine UX. Selain Samsung dan Acer, salah satu syarikat baru yang bakal memasuki pasaran tempatan adalah Oppo. Mereka telah mula menghantar jemputan untuk pelancaran rasmi yang akan diadakan pada minggu hadapan di mana mereka bakal memperkenalkan Oppo N1 yang membawakan kamera boleh dipusingkan. Dari segi perisian pula, pada minggu ini BlackBerry telah melancarkan BBM 2.0 sekaligus membawakan sokongan BBM Voice untuk pengguna Android dan iOS, membolehkan mereka membuat panggilan audio di antara pengguna BBM seperti mana mereka membuat panggilan telefon. Untuk pengguna Windows Phone pula, pada minggu ini pelbagai fungsi baru Windows Phone 8.1 tertiris melalui fail SDK untuk pembangun. Antara yang diketahui termasuklah IE yang dikemas kini, sokongan YouTube yang lebih baik, kebolehan multitasking yang dikemas kini serta beberapa sokongan menarik yang lain. Oh ya, memandangkan permainan Flappy Bird telah dibuang daripada Google Play Store oleh pembangunnya, pastikan anda berhati-hati ketika memasang aplikasi permainan yang serupa dengannya, memandangkan beberapa daripadanya mempunyai malware dan sebagainya. Pastikan anda membaca kebenaran dan akses yang diperlukan oleh aplikasi berkenaan sebelum memasangnya pada peranti anda. Jadi itu antara berita menarik dalam arena teknologi sepanjang minggu ini. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Nisa untuk Aman. Yosh!